Begitu. Okey tuan-tuan, selamat petang tuan-tuan. Dah pukul 5 dah kita. Okey, saya nak unboxing, nak buka benda ni ni. Okey, yang ni saya order sampai petang tadi. Dah lama dah saya nak pakai benda ni. Tapi alhamdulillah hari ni baru boleh pakai. Kawan saya tolong beli. Kawan saya tolong beli. Yang ni kerja dia mudah. InsyaAllah akan mempermudahkan saya nak buat wiring. Okey, macam ni. Saya tak ada tempat sebenarnya. Okey, sini-sini dia. Aduh. Ah, ini benda dia. Dekat dah. Okey, ni benda dia ni, tuan-tuan. Dia untuk apa? Untuk ni. Dia hack sekali dengan mesin terus. Nah, itu je. Senang. Jadi lepas ni kerja saya tak payah nak hack. Tak payah nak letih-letih hack. Pakai rotary hammer, jet hammer. Lepas tu nak hack benda yang saya mesin tu. Saya dah pakai benda ni. Baru sampai petang tadi. Yang ni saya baru nak test. Macam mana keadaan dia. Saya beli dalam Shopee. Sebenarnya saya nak beli yang harga RM500. Tapi saya tersilap. Yang ni harga dia RM300. Murah dulu. Tak apalah. Rezeki boleh pakai murah. Kita pakai je lah. Kira-kira ni unboxing lah. Kita nak test. Dia power dia. Okay. Kalau power dia sini. RPM dia 6300 RPM. Nampak dah? Nampak eh? Dia punya watt 1850. Yang saya nak beli tu 2700. Jadi yang ni silap lah. Lama dah. Dia punya mata besar, tuan-tuan. Besar daripada biasa. Yang jual kat kedai tu kecil. Dia ni besar. Dia tebal. Cuma dia tebal. Mempermudahkan untuk hacking. Dia, lepas ni tak ada hacking dah. Dia main belah je. Kerja dia ni belah. Tapi habuk memang memang apa ni, memang memang banyaklah habuk. Bila pakai benda ni sebab dia ada untuk penyedut air. Okey, sini dah. Okey, ni untuk penyedut air, dia bagi wire dia untuk sedut air. Lepas tu dia bagi apa dalam kotak ni. Saya baru nak buka ni. Okey ni. Dia ni untuk sedut air, sedut air lah kot. Saya pun tak biasa pakai benda ni. Yang ni kat depan lah, saya tahu lah yang ni. Yang ni duduk depan ni. Ah, dia punya sini. Kalau tak silap lah, saya pun tak pasang-pasang. Cuma saya nak test. Sebab yang ni, kawan saya tolong beli. Lepas tu dia beritahu dah sampai dah. Mula-mula saya ingat daripada China. Tak, rupanya KL. Patut dia sampai awal. Jadi saya nak test. Dia punya kepaduan dia tu. Kepaduan dia. Nak tengok betul. Dia tak berat sangat tuan-tuan. Dia ringan je. Ringan. Tapi kalau kena hack satu line tu panjang sampai ke lantai. Memang letih lah. Memang baling lah benda ni. Tapi tak baling. Saya tak baling. Sebab nak dapatkan benda ni susah. Ha, untuk benda ni ni. Dia boleh kita rapatkan sampai ke dinding. Bila kita hack. Saya bukan nak hack pada lantai je. Saya nak hack pada dinding ya, sebenarnya untuk benda ni. Yang ni mesin untuk dinding. Jadi kita test. Okay, stand by there. Stand by there. Kita nak tengok kepaduan dia ni. Dia punya padu. Murah padu tak ada masalah. Jangan murah keparik. Itu tak biasa. RM300. Saya beli harga RM300 dalam Shopee. Termasuk dengan postage tu 300 lebih lah. Lebih kurang macam tu. Jadi anda yang biasa dah pakai benda ni tu. Biasalah tengok. Dia pakai 3 pin. Soket 3 pin. Mudah. Saya tak tahu dah kualiti dia tu macam mana. Sebab saya tak test. Minta-minta lah adalah yang nak buat hacking. Sebagai apa ni. Pembuka tirai untuk dia. Okay. Stand by dah. Kita nak tengok dia punya padu. Padu. Yes, kuat. Terbaik.
Saya tak ada ni. Saya tak ada simen nak cash. Ni simen ni tak boleh tuan-tuan. Ni rumah orang. Saya tumpang ni. Saya guna soket plug ni. Extension dia. Rumah saya tak boleh. Anak-anak. Jadi saya letak sini. Sini dah memang tempat untuk buat apa ni. Grey. Grey rumah. Pagar rumah sini. Memang padu. Memang padu terbaik. Harga 200. Eh 200 tak ada. Harga 300. Sekali dengan postage 300 lebih lah. 300 lebih. Dalam Shopee saya tengok 300. Dia ada ni handle dia. Handle dia kat sini, handle dia ni. Padu. Adat kata senanglah kerja saya. Tapi kena ingat yang menyenangkan, yang mempermudahkan bukan alat ni, tapi Allah. Yang ni sebagai orang panggil apa ni? Untuk standby tuan-tuan. Sebelum ni saya pakai grinder tu yang jenis mata dua. Saya pakai yang mata dua sebelum ni. Grinder ada yang mata dua tu saya pakai, lepas tu head. Jadi yang tu bagi saya lambat. Bukan kata lambat. Saya kerja, saya nak kemas. Saya nak cepat. Itu cara kerja saya yang saya belajar dengan cikgu saya selama saya follow dia. Kerja kena laju, kena cepat, lepas tu kemas, ada kualiti. Itu cara dia. Jadi sebelum ni dah kualiti, alhamdulillah dah kualiti. Jadi saya nak lebih kualiti. Jadi bila lebih kualiti ni cepat, saya kena pakai benda ni. Memang mudah. Benda ni dia boleh ubah. Dah tutup kan dia. Benda ni dia boleh ubah ni tuan-tuan, dia boleh ubah. Dia letak sini boleh, letak atas ni pun boleh. Yang mengikut keselesaan. Jadi yang tak pernah biasa pakai tu boleh lah pakai. Boleh pakai tuan-tuan, insya-Allah boleh. Dia mudah. Lepas tu dia punya tekan ni. Mesin dia. Ada tekan ni kat sini. Kalau yang satu lagi Leaderman, dia nama Leaderman tu, dia tekan ni bawah ni. Dia bawah ni. Bawah ni lagi mudah. Sini pun boleh lah sebab dia pakai ni. Kita pakai ibu jari. Masuk benda ni. Sub macam ni. Sub macam ni, tembak. Sam. Okay. Dia excited. Excited sebenarnya tuan-tuan. Saya dah nak try tadi. Tapi masa tadi saya tengah buat inspection rumah di rumah bantuan kerajaan. Jadi kawan saya bagi tahu benda ni dah sampai. Dia call minta saya ambil. Jadi dia bagi tahu lah. Kalau seandainya okay, dia pun nak beli juga. Jadi saya pun try lah sambil-sambil tu. Bukan nak menunjuk, tak ada menunjuk. Tapi kualiti kerja tuan-tuan kena ada. Kena ada. Walaupun harga kita murah ke mahal ke, tak ada masalah. Tapi kalau standard saya, saya nak kualiti tu ada tuan-tuan. Dalam kualiti ada, kerja kena laju, kena pantas. Ha, itu je lah. Yang untuk grinder yang dua mata tu tetap saya pakai. Pakai juga. Yang tu untuk staff. Untuk pembantu saya seorang lagi. So dia. Yang ni saya try dulu. Kalau berat, saya bagilah dia. Senang je. Ha, tapi boleh. Memang boleh pakai tuan-tuan. InsyaAllah boleh. Benda ni pun mudah. Lepas tu benda ni dia fleksibel. Dia mudah. Dia maksudnya bila kita nak apa ni? Sini dah. Dekat dah. Bila kita nak belah daripada sini, dia mudah. Kita letak macam tu. Mudah memang cukup mudah. Mata dia besar. Saya dah cari dalam Shopee mata dia ni. Mata jenis macam dia ni. Tapi tak jumpa lagi. Sebab yang selalunya ada tu, dia nipis walaupun mahal tapi dia tak setebal ni. Yang cikgu saya pernah pakai dulu. Yang cikgu saya. Dia berat. Dia kura-kura. Saya panggil kura-kura dia. Tapi dia berat yang tu. Yang saya ni boleh lah. Boleh lah. Nak kata saya nak bagi tahu berat sangat tu. Tidak. Dia ada tulis sini. Dua-dua. Oh, tak ada tulis pada ni. Pada kotak. Jadi untuk tu boleh lah tuan-tuan nak beli. Beli dekat Shopee tuan-tuan. Saya lupa dia nama dia. Tapi buka dekat Shopee ada lah. InsyaAllah ada. Kita test sekali lagi dah. Boleh ada? Okay. Yang ni untuk dia punya apa ni? Untuk letak carburetor pun ni. Sini. Ke exhaust. Saya pun tak tahu. Tak apalah. Kita check lepas ni. Sekali lagi tengok dia punya padu tuan-tuan. Dia punya RPM 6300.
Lepas tu dia punya kedalaman ni, dalam ni dah boleh selam satu paip lebih. Ha ni. Dia paip. Ui, panjang sangat. Ha yang ni. Tutup dulu deh. Sini. Ha maksudnya lebih. Memang mudahlah untuk plaster. Saya tak tahu benda ni mata dia ni boleh adjust ke tak. Yang satu lagi tu saya nak beli, dia boleh adjust. Ha, dia boleh adjust. Ha ni tempat adjust dia ni. Jadi kalau kita nak paip tu setakat mana? Kita nak tanam paip tu setakat mana? Nak hack dia setakat mana? Sini. Biasanya saya buat setakat ni je. Saya tak bagi dalam-dalam. Yang ni dah separuh bata dah ni. Setakat ni tuan-tuan. Memang padu. Terbaik. Kita test dulu deh. Last. Terbaik. Jadi tuan-tuan bolehlah beli. Ni jenama dia ni. Jenama dia ni apa benda ni? Tablio. Tuan-tuan baca lah sendiri. Saya baca bahasa saya. Tuan-tuan baca bahasa tuan-tuan. Senang. Saya baca tablio. Tuan-tuan baca apa dia? Saya tak tahu. Tapi itulah. Jadi itulah tuan-tuan. Saya nak tunjuk petang ni. Benda ni saya nak kualiti. Saya buat tu kualiti terbaik, kemas, yang tu saya pentingkan dulu. Bila satu benda saya buat, tak nampak kemas, bodoh, yang tu saya tak syok. Sebab orang bayar. Bayar murah ataupun bayar mahal tu hal lain. Tapi saya nak kepuasan hati saya. Bila saya buat satu benda, saya nak perfect. Saya nak terbaik. Nak perfect sangat tu tak boleh, tapi terbaik. Sebab yang memberi lebih baik tu adalah Allah. Alat ni hanya penyebab ni sahaja. Tapi kalau ada alat, kita buat tak ikhlas, kita buat tak jujur, kita buat tak amanah, tak ada guna juga. Jadi tuan-tuan, saya nak berkongsi antara salah satu tool saya yang terbaru, inilah. Jadi dah sampai yang ni, saya pun tersilap bagi link kepada kawan saya. Apalah, pakai je lah dulu, walaupun 300. Yang saya nak beli tu Leaderman. Kalau tuan-tuan buka Leaderman, apa nama dia ni, konkrit apa ni, saya pun lupa lah. Tuan-tuan buka lah, adalah dia harga dia 400 lebih dekat 500 sekali dengan postage 500 lah. Yang tu sebenar sebab dia punya volt dia tu 2700. RPM dia lagi tinggi daripada yang ni. Jadi tuan-tuan nak beli, nak permudahkan kerja insya-Allah, nak kerja laju, nak kerja cepat, nak kerja kemas, boleh lah. Nah, sebab style saya takkan main hack macam tu pada bata tak. Macam mana pun saya akan belah dulu. Barulah saya hack. Saya nak kekemasan. Saya nak puas hati. Walaupun butter tu kita akan plaster balik. Tapi itu tak. Itu bukan cara saya. Jadi petang ni, setakat ni tuan-tuan. Jangan lupa beli. Yang ni bukan promo ni. Ni owner kedai tak bagi free. Jadi tuan-tuan bolehlah beli dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.